What's up, my family? Aras video hari tak kapas najira. Aras kesuma tak kan kapas najira. Samri jani. Dance ni tak kan? Tak kan? Jadi bila yero dulu nongja kapten jistan. Sport tidak sangat dari di dance tidak sebuiye. Mena wan dah dari di. Thailand tiada dua kapten cunda. Dah mukus sushi. Oh, jitu ye. So aran tanam mana tak kapas najira? Kalau nas kopi zon jama. Ishet berat terkama. Redo ayat cunda. Karatoni nama gesu. Ishet follow berat terkama. Mana sana aran tanam? Nyata sani. Lalu dia na, ya kan? Akak tak, akak masuk dia macam mana? So, apa jira na di sambil istirahat siang story. Hey, sambil tu balallo, na di TikTok semai sambil tu balallo. Hah, sambil tu? Ya. Eh, sebelah. Sebelah apa? Kenapa kita masih nonton TikTok hari? Dari itu na. Oh, YouTube. YouTube sebelah tu. TikTok lain masih atau hari itu? Jalan ramai. TikTok lain mana? Anci, anci lah saya kalabat tu zara ni. Kalabat ada info nats. Ya ni nama yang rom. Ya, ini. Buat kanau. Kenapa berno? So guys, saran tanah sinda ujian ni, gamanman video kan rakam buat apa? Di sebelah kena, nanti dulu dah kasih ganamu tak kata kata sinda ujian na, telefon ujian tu asing dengna, ni kamu tak? Subscribe atau buat apa? Subscribe, share, na komen, darat. Call me. Comment. Ah, comment ya. Call me yang suka, leh ni suka. Call me mana? Tiap mudi kat sini. Asal argu cegrelu. Argu. Ah, mana. So asingnya. Kafe yang tuh mana jam sembilan tu? Kafe hari, kan? Amma beramai jira. Itu tu episode yang macam tu dah. Jalan dari luar sana. Wan jenis dalam tu episode. Sani tu short jenis jana. Sama ini nih. Jana ni. Tafsir syara tu sebenarnya. Ara, jenis apa tu ye? Jadi ramu sahur siapa ramu besar? Birthday darah sahur. My birthday promotion. Birthday darah sahur. Happy birthday jangan guys. Birthday si tiada cura. Happy birthday jangan ni. Gemuk tu kerap di. Nacat kerap di. So hari. Kamu tuan macam mana birthday? Ara. Kanthakan mata lelak, the first day. Nasib orang itu Amerika nak cek. Ah, ani nanti baru tu mungkin mata lelak nasib first day ni ni. Ah, icara, icara. Guys, jauh ni ni mikir tu lupa. Amerika, Australia, Kanada, mana mana yang lu cukup macam mana? Mana Eropa mana yang lu cukup macam? Salam dia cik. Hai, boleh kau ngomong apa? Ah, esti boleh, mami cik. Aneh. Jerman macam mana? Berapa lama? Ah, esti bejar mana ni ada cik? Hai, no. Ah, lambat. Orang orang mikir ya orang. Orang orang mikir ya. Indihai. So guys, Jerman ni dia tu dia terus dia itu lah. Angga abis dia tu lagi ni jira. Ini betul ni akan kasih. Anyways, arah, nanti aku cuci macam tu lah. Betul gitu samri. Sani fu butuh video nanti dah wadah senjana. Nanti kena subuh jira. Kafe pun ada tukar, beri tukar. Kamu nama komen tera nombor resa. Bicara dada, dia sih dah ucapkan tu lah. Video pun dia tu lah. View kamu koran. Like kamu lah, banyak kau bater. Asal si view na, ulat si like kaga ni video marafan. Ya for lecture agar gab bisa. Latihan tak kau berlini ala. Eh? Latihan tak. Ah, latihan tu siapa kamu tahu semua? No, proses mencari sahaja. Yang proses apa? DJ sahul. Ah, aku pernah. Alat gabal sih. No, alat gabal sih. Bukan surat dino bicara, lepas alat gabal sih. Kasaran ini bantal, si bantal? No, arah lemah sergenal dino bicara, lepas. Baka bagun ni lindas, haza dia sergoran. Nasi apa kalau ada pasir? Kita kan naik bawa mata lepas. Ia cokelatik non kalau. Ia cokelatik cukup ni lom. Asal si like na, sampai orang tu. Lama, asal si view na, berat si like. Baik, sampai tu cuit. Ah. Kasih ni balat aruk ni. Guys, video pun view kuma kuda ni vi, like kuma lah mereka baca cula. Kita kan cokelat tapi lili beritu setoran itu dia baca berit desi ti. So seni fu orang devi like gora, share gora, ramai juga ke golf. Entah bagaimana, si delicious na ini. So dah waktu tu kena nama ni refer direct juga. Akan apa kata? Azbara share kebab jira. Azbara pizza jira. Azbara special burger jira. Asal hamis sushi jira. Salad aja direct juga. Jusi sushi jira. So kami raya kalau kami raya kalau hari raya kalau mukhan. Betul jem. Azin jam? Burger tu. Ayo muda burger na. Burger na. Burger na. Ambil apa sih? Oh my god. Anshu, anshu. Share sama? Share sama. Ini kita buat apa nak lupa? Mari amu. Yes. Allah. So itu tak mungkin lah. Ada apa? Bro, ini apa?
انا سلطان مني كابونتا فجاه يوم